Banyak perkara dicapai pada sidang kemuncak ASEAN ke-34. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika merumuskan kesemua perbincangan melalui sesi pleno pemukiman dan sesi pertemuan bersemuka memberitahu setiap daripada yang terlibat memberi pandangan dan laporan kemajuan. Beliau secara keseluruhan menzahirkan rasa puas hati terhadap peranan ASEAN. Many people have asked me, said that ASEAN is dormant, but it is not dormant. A lot of things were done, and even in the sub-regional area like BIM IAGA and IMTGT, all these sub-region were achieved quite a lot of growth, and there are plans to improve the growth further. Tun Dr. Mahathir menambah ASEAN menyediakan fasiliti berkaitan memudahkan komunikasi rakyat untuk menjalankan perniagaan di setiap negara. ASEAN mengalu-alukan kemasukan pelaburan langsung asing FDI dan mengenal pasti banyak projek di setiap kawasan pembangunan dalam ASEAN. Melalui BIMP IAGA dan IMTGT misalnya, kebanyakan projek seperti pembinaan jalan, pelaburan dan lapangan terbang sudah siap sepenuhnya.